Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi qadar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, salam Jumaat pagi ni, hari Jumaat. Okey. Lama kita tak bersiaran dalam YouTube channel Nizam Bidara kan. Lama betul. Sejak saya ingat daripada bulan puasa tahun lepas lah. Dengan PKP sekali semua. So dah lebih pada 6 bulan dah nak masuk puasa tahun 2022. Daripada tahun 2021 hampir lagi 2 bulan lah nak puasa kan. Maknanya dah 10 bulan kita tak upload sebarang video pun Masya Allah. Kekangan masa sibuk sikit. Dengan sekarang kes COVID pun banyak kan. InsyaAllah. Okay. Jadi pagi ni saya nak cerita sikit pasal macam mana kita nak detox sistem tubuh kita lah daripada macam-macam benda lah dalam badan kita, daripada pencemaran dalam rantaian makanan kita, dalam minuman kita, air minuman kita, pencemaran dalam udara kan, pencemaran tanah, air bawah tanah membawa kepada terdapatnya pencemar-pencemar di dalam makanan kita, hasil makanan, produk-produk makanan, hasil pertanian, hasil peternakan, hasil tenusu kan, macam-macam kan. Dan juga hasil proses memproses produk-produk makanan dicampur pula dengan bahan-bahan kimia aditif, bahan aditif kimia seperti pewarna, perasa tiruan, pemanis tiruan, emulsifier kan, dan macam-macam bahan yang lain jugalah, fatty chemical pengawet dan penstabil. Kalau buat kek dan roti tu ada bahan pelembut adunan, pelembut roti, bread improver. Itu banyak bahan kimia dalam bread improver. Dan juga dalam kek ada ovalet. Itu untuk menggebukan kek dan bagi tekstur kek yang gebu. Kalau roti pula tekstur dia yang lembut, tahan, dia tak kering kan, dia maintain dia punya gebu yang macam span tu kan. Itu semua ada bahan aditif. Dan biskut pula teksturnya yang crisp, lembut tapi crisp, tak mudah masuk angin. Itu semua ada bahan-bahan aditif. Bahan-bahan aditif dan juga termasuk minyak sayuran yang diproses, sama ada minyak yang di-refine, bleach, deodorize, RBD oil, ataupun shortening, vegetable shortening, margarine, partially hydrogenated vegetable oil, itu margarine dengan shortening lah, dan trans fat. Tapi sekarang ni dah orang dah tahu trans fat bahaya, mudarat kepada kesihatan, khususnya kepada metabolik sel kita yang boleh menghasilkan penyakit-penyakit gangguan metabolik seperti kencing manis, darah tinggi, jantung, saluran pembuluh darah tersumbat, stroke kan, fatty liver, batu hempedu, kolesterol, kegemukan. Ini semua salah metabolisme sel tubuh kita lah, disebabkan bahan makanan yang kurang berkualiti, yang diproses secara teruk, ekstrim, sehingga tidak meninggalkan zat mikronutrien dalam makanan tersebut. Habis
tinggal hanya kalori kan, jadi kalori yang tak berkualiti, yang rendah kualiti, yang tidak ada zat, tak ada mikronutrien, tak ada vitamin, mineral, elektrolit, antioksidan, polifenol kan. Itu bahan-bahan phytonutrien, phytochemical semua telah dikeluar, disingkirkan masa pemprosesan produk-produk makanan di kilang-kilang. Kecuali makanan-makanan tertentu yang punya grade-grade tertentu yang dilabelkan sebagai, contoh, minyak zaitun extra virgin, minyak kelapa dara, walaupun dihasilkan di kilang tapi proses dia yang didesain khusus untuk maintain dia punya mikronutrien dan antioksidan dan sifat anti radang dia, dan dia tidak menggunakan parameter pemprosesan yang ekstrim seperti suhu tinggi, tekanan tinggi, dan tidak menggunakan bahan-bahan kimia seperti pelarut-pelarut kimia yang kuat, asid-asid yang kuat, alkali kuat kan. Dan termasuk juga dengan makanan berjirin, kalau beras parboil, beras perang, ini tak diproses kan. Gula juga gitu kan, gula organik, gula perang organik, molasses organik kan, dan juga gula kelapa organik kan. Gula kelapa tak payah organik tak apa kan, kelapa memang orang tak spray kan. Mungkin orang spray Roundup, lalang, rumput keliling lah, itu tak signifikan lah, tak signifikan. So dia mula diurai di tanah, dia diurai lah. Okay. Jadi kita nak detox bahan-bahan kimia ni semua. Residu racun pertanian, pesticide, herbicide, Roundup, dan bahan residu glyphosate, iaitu bahan aktif dalam Roundup. Fungicide, ubat kulat yang menyerang pokok kita, insecticide, semua dispray dekat pokok-pokok hasil-hasil tanaman kita lah, pokok-pokok ladang-ladang pertanian secara komersial. So macam mana kita nak detox bahan ni lah. Kalau kita terambil atau ambil sengaja lah makan makanan yang mengandungi residu-residu pencemar ni residu pencemar dan juga bahan aditif kimia yang sengaja dibubuh semasa proses membuat produk-produk makanan tersebut lah. Kan? Kadang-kadang kita terpaksa, zaman sekarang kita tak boleh nak elak 100%, kan? Kita kena akui kadang-kadang terpaksa, jadi kita kena ada detox yang efisien sistem tubuh. Yang kita tahu selama ni detox adalah melalui organ-organ lah, organ buah pinggang, hati, kan, paru-paru, kulit, ni kan. So 4 organ perkumuhan kita yang kita selalu tahu kan, buah pinggang, hati, kulit, paru-paru. Kan. Saya nak cerita yang melalui organ hati, bahan-bahan kimia, bahan toksin yang larut lemak akan di detox, dinyah toksin di dalam organ hati, fat soluble toxin, toksin yang larut lemak, begitu. Kemudian dia akan disalurkan ke pundi empedu, kan, pundi empedu bersama garam empedu, garam jus empedu yang menjadi bahan emulsifier untuk makanan berasaskan lemak dan minyak, kan, untuk dicerna dan diserap. Jadi daripada pundi empedu jus empedu ni akan dirembeskan ke dalam perut. Dalam perut pergi usus, dan ada yang diserap balik, khususnya zat-zat yang lipid soluble, kan, makanan berasaskan lemak, minyak diserap balik melalui usus kecil, intestine kita, small intestine lah. Dan juga bahan-bahan toksin tadi yang telah dinyah toksin dan telah diubah oleh hati tadi,
ke bentuk yang kurang toksin dan lebih larut air, kan, akan diserap, kebanyakan diserap balik dalam usus kecil. Kan, di dalam hati ia telah diubah bentuk, bahan toksin yang larut lemak tadi diubah bentuk kepada bahan yang kurang bertoksin, melalui dipanggil proses detox fasa 1. Kemudian ia melalui proses detox fasa 2, di mana bahan toksin yang dah kurang bertoksin ni, less toxic, akan dikonjugate ataupun diikat dengan molekul-molekul yang lebih larut air, supaya molekul lemak toksin ni lebih larut air supaya senang disingkirkan daripada tubuh kita melalui organ perkumahan, gitu kan. Tapi masalahnya di sini jus bahan toksin yang telah dinyah toksin oleh hati akan kebanyakannya diserap balik dalam usus kecil, kan. Tapi diserap balik dalam darah, kemudian dia akan dinyahkan melalui buah pinggang, kan. So tapi macam bahan toksin yang mengkumuhkan hemoglobin yang dipanggil bilirubin, kan, yang menyebabkan kuning, itu akan melalui dia kebanyakannya tak diserap balik, kebanyakan dibuang bersama najis kita, kan. Sedikit saja yang diserap balik, yang dikumuhkan melalui air kencing buah pinggang, right, gitu. Jadi saya duk tengok, kalau macam gitu banyak bahan toksin yang serap balik melalui darah, kan, melalui usus. Sebab saya duk fikir najis keluar melalui usus besar, kan, kita buang melalui usus besar lah, kolon, sikum dan rektum, dan dibuang lah, kan. Tapi sebenarnya bahan toksin banyak yang diserap balik dalam darah melalui usus kecil. Ada certain bahan toksin yang dikeluarkan secara signifikan lebih banyak melalui najis, kan. Sebahagian kecil. So kalau kita tengok dalam buku-buku fisiologi, organ perkumahan itulah yang disebut hati, buah pinggang, kan, paru-paru, kulit. So usus macam tak di ketengah di highlightkan lah, padahal itu tempat pembuangan najis. Kemudian semalam saya dapat satu artikel jurnal yang membincangkan bagaimana bahan toksin dikumuhkan. Sebenarnya dia boleh dikumuhkan melalui usus, tapi bukan usus kecil, usus besar. Masya Allah, ada dia punya jurnal dan dia buat kajian ujian ke atas haiwan lah, untuk membuktikan bahawa bahan toksin dapat dikumuhkan, disingkirkan melalui usus besar, melalui najis lah. Usus besar tu maksudnya melalui najis, kan. Usus kecil diserap balik, tapi melalui usus besar. So bahan toksin daripada dalam darah, yang berada dalam darah, yang mengalir dalam darah kita, plasma darah, dia dapat melalui usus besar, kan. Dia melalui kapilari usus besar, kan, banyak kapilari, kan, sampai kat dinding kolon kita, kan. So dia dikeluarkan ke dalam ruang usus besar, dipanggil lumen usus kita tu, dibuang dalam tu oleh sel-sel epitelium yang melapisi dinding usus besar kita tu. Sel epitelium tu yang merembeskan bahan toksin keluar daripada darah, Masya Allah. Begitu. Dan juga ditekan melalui rembesan mucus, bukan macam itulah. So ini baru nampak logik. Sebelum ni kita tahu, tapi tak ada kajian untuk mengesahkan, jadi kita tak berani nak cakap, kan. Tapi sebenarnya memang ada. Sebab tu bila kita makan sayur-sayuran, buah-buahan, khususnya organik yang tak ada racun, baru dia dapat menguatkan sel-sel tisu dan organ, kolon kita, dan dia nyahkah singkir. Kadang-kadang kita sebut,
lepas makan ni dia putus rasa nak buang air besar, dia keluar. Boom. Dan mudah dia keluar. Dia keluar. Boom, dia keluar. Masya Allah. Ada yang keluar yang warna gelap, hitam. Itu maknanya najis kita yang lama kalau hitam tu kan. So banyak bahan toksin. So maksudnya kolon kita juga menjadi tempat penyingkiran bahan toksin daripada dalam darah melalui sel-sel yang melapisi dinding usus besar kita, kolon kan, biasa kita sebut kolon lah kan. Begitu. Bukannya buah pinggang dan hati saja. Jadi kita kena jaga usus besar. Orang kebanyakannya tak mau jaga usus besar. Orang nak jaga hati, ginjal kan, buah pinggang. Takut buah pinggang kena dialisis, hati kalau rosak, payah kan. Jadi penyakit yang lebih teruk. So sebenarnya kita kena jaga juga usus besar. Sebab apa? Kita di situ banyak bahan toksin dikeluar secara direct. Bila kita buang air besar yang lawas kan, lembut, lawas, dan dia keluar habis, tak ada tertinggal kan. Masya Allah, kita rasa punya lega, kita punya pernafasan, peredaran darah semua keluar tandas. Masya Allah, alhamdulillahillazi azhaba anil azab afani kan. Kita akan sebut doa kan, rasa sihat, segar kan, sakit kepala hilang, migrain hilang, darah tinggi pun akan clear, kecil manis pun akan clear. Masya-Allah. Dan disebut dalam scientific journal tu adanya hubungan usus dengan masya-Allah, apa tadi dipanggil gut kidney axis, ataupun hubungan usus dengan buah pinggang untuk menyingkirkan bahan toksin, untuk detox bahan toksin dalam badan kita, dalam darah kita. Dan juga ada dipanggil gut kidney axis dan juga gut liver axis. Yang kita tahu sebelum ni gut brain axis. Maksudnya fungsi sistem penghadaman kita, perut dan usus kita ni ada kaitan sangat rapat dengan fungsi otak kan. Sebab tu banyak orang yang kena penyakit gastric GERD ataupun saluran sistem penghadaman yang lemah, banyak angin, tak boleh digest food, acid jus gastrik dia sangat lemah, tak boleh digest makanan, dia akan mengalami masalah fungsi otak juga. Macam anxiety disorder, panic attack, dan masalah-masalah untuk fokus, konsentrasi kan, brain fog, itu ada kaitan sangat kuat dengan fungsi sistem penghadaman. Sistem penghadaman yang lemah, yang terganggu, tak berfungsi dengan secara normal, secara optimal, akan mengganggu kita punya fungsi otak. Fungsi otak ni termasuklah dari segi fungsi otak untuk kita dari segi psychological health kan. Dan juga hormon-hormon neurotransmitter macam serotonin, penghasilan hormon-hormon anti-stress, serotonin, dopamin kan. Dan juga hormon-hormon lain lah, epinefrin, itu semua perlu ada keseimbangan, keseimbangan hormon untuk fungsi otak yang normal dan optimum. Jadi dia sangat berkait rapat dengan kesihatan sistem penghadaman kita. Begitu juga dengan fungsi organ buah pinggang dan juga hati kita untuk mendetox, untuk mengkumuh, menyingkirkan bahan toksin keluar daripada tubuh kita, memerlukan sistem penghadaman yang sihat, yang efisien, yang efektif, yang optimal, yang mempunyai microbiome yang seimbang, maksudnya bakteria yang seimbang, friendly bakteria yang sihat, bakteria baik yang sihat lah kan. Bakteria baik yang mendominasi bakteria jahat. Tak boleh bakteria jahat banyak, bakteria baik sikit. Itu memang teruk. Perut kita, usus kita memang teruk. Kalau bakteria jahat banyak, bakteria baik sikit, menunjukkan perut kita memang tak sihat, sebenarnya sakit.
Itu menunjukkan kesan adverse daripada pemakanan kita yang tak sihat sekian lama. Kan, yang sekian lama. Sehingga boleh menjejaskan pertumbuhan bakteria baik dalam sistem perhadaman kita, masya-Allah. Kan? Jadi kita kena jaga perut kita. Usus kecil dan usus besar, semua ni kita kena jaga. Bukan kita jaga organ-organ lain, organ lain yang penting, memang pentinglah, jantung, otak, paru-paru, kan? Itu untuk fungsi tubuh kita, kan? Untuk menggerakkan tubuh kita secara organik, secara keseluruhan, kan? Tapi kita kena jaga juga sistem penghadaman, secara menyeluruhlah, khususnya untuk detox, mengkumuhkan bahan toksin. Usus besar kena jaga, masya-Allah. Kolon kita kena jaga, sebab dia akan memberi kesan kepada fungsi penyingkiran bahan toksin oleh organ perkumuhan buah pinggang dan juga hati. So nak kuatkan organ hati dan buah pinggang, kita kena kuatkan kolon kita, usus besar. Kena sihatkan dia. Ini penting. Okey, gangguan sekejap. Jadi begitulah saya, macam mana kita nak jaga fungsi sistem penghadaman yang sihat. Kita kena jaga daya ia daripada berlakunya keradangan. Kita kena jaga bakteria baik dia supaya dia lebih daripada bakteria jahat, kan? Kita kena jaga dia supaya asid jus gastrik, kan? Perut kita yang atas ni ada mengeluarkan asid hidroklorik untuk menurunkan pH medium dalam perut kita supaya makanan dapat dicerna, supaya bakteria dapat dimusnahkan, hampir sterile bila kita makan jus gastrik yang berasid, pH-nya yang kuat juga, antara 2 hingga 3 pH, 2.5 yang optimal 2.5, 3, 2 begitulah. Kalau lebih 3.5, 4, 5 ni teruk, makanan kita tak boleh digest. Sebab tu saya terima beberapa pesakit yang dia makan dan keluar bentuk yang sama juga. Makanan yang keluar, mana dia tak digest makanan tu. Dia makan suplemen tablet, keluar tablet. Dia makan apa benda lah, makanan keluar begitu. Masya-Allah. Jadi kita kena jaga ni, dan juga fungsi rembesan enzim daripada pankreas dan hati kita lah untuk menghadamkan makanan yang dirembeskan dalam sistem penghadaman kita, masya-Allah. Itu semua kena jaga, kan? Dan untuk menjaga kolon, kolon ini sangat penting. Kita kena ambil makanan whole foods, makanan yang kaya serat. Serat ada 2 jenis, serat tak terlarut, serat terlarut. Terlarut air lah. Serat tak terlarut ni serat kasar, dipanggil raw fish, kan? Macam bijirin-bijirin yang ada serat kasar, macam tepung atar kan ada serat-serat tu, kan? Tepung wholemeal, macam jagung kan kasar kan dia punya kulit tu. Sayur-sayuran, buah-buahan semua ada yang serat kasar. Dan juga dia ada serat terlarut, dipanggil prebiotics. Inilah prebiotics, untuk pertumbuhan, menggalakkan pertumbuhan bakteria baik dalam usus kita. Begitu. So sangat penting kita mengambil makanan whole food. Sebab tu kita selalu tekankan kepada orang ramai pesakit, kan, sentiasalah mengambil makanan whole foods. Walaupun makanan tu proses kilang, tapi dia masih retain khasiat mikronutrien, makro dan mikronutrien, dan juga serat dia mesti ada, dan juga antioksidan lah. So dia masih ada kandungan phytochemical dan phytonutrien, kan? Begitu. So macam beras parboil, beras perang, gula-gula molasses, gula perang organik, kan? Minyak-minyak yang perahan sejuk, begitu. Sayuran buah-buahan mesti kena ada setiap hari sebagai hidangan dalam
makan tengah hari dan malam. Ulam-ulaman ni supply serat dan kita perlu pelbagaikan jenis serat. Serat ni banyak jenis. Banyak jenis serat. Dia punya molekul serat tu yang terbentuk pada jenis, sebab setiap satu jenis serat menggalakkan pertumbuhan beberapa jenis strain bakteria baik. Serat A untuk kumpulan bakteria baik A. Serat B untuk kumpulan bakteria baik B. C, serat jenis C untuk bakteria baik jenis C, dan seterusnya lah. Jadi lagi banyak kepelbagaian strain bakteria baik dalam usus kita, kan, maka lagi kuat, lagi sihatlah kita punya usus besar, usus kecil semua. Jadi makanan yang kita makan dapat kita hazam dengan sempurna, diserap dengan sempurna, dan bahan toksin yang ada dalam makanan tu dapat diuraikan, dinyahkan oleh bakteria baik, aktiviti bakteria baik yang banyak strain. So dia boleh menghasilkan enzim dapat menguraikan. Dia boleh membantu, dia menghasilkan metabolit, menghasilkan enzim, kan. Metabolit ni dia boleh bind dengan bahan-bahan yang tak perlu diserap, bahan-bahan yang mungkin bersifat toksik, bersifat anti-nutrien yang tak diperlukan sangat, kan. Dan dia membantu menguraikan makanan yang matrik makanan yang kita ambil. So dia uraikan untuk membantu penyerapan nutrien-nutrien. Dan dia sendiri menghasilkan metabolit dan juga nutrien. Contohnya vitamin B kompleks. Bakteria baik boleh menghasilkan vitamin B6, B12, kan. Dan beberapa vitamin B kompleks yang lain. Juga asid amino, kan. Dan juga boleh menghasilkan gula bila keadaan kita kekurangan gula dalam darah. Masya Allah. Jadi penting kita jaga usus besar kita ni untuk membantu detox. Detox bahan toksin melalui buah pinggang dan juga hati. Dan juga bahan toksin dikeluarkan juga melalui usus besar, melalui pembuangan besar. Direct daripada darah tu masuk dalam sel-sel kolon dan dirembeskan ke dalam ruang usus besar tu. Masya Allah. Sebab tu yang setengah orang makan certain functional food, makanan berfungsi, herba, ataupun walaupun dia bukan bersifat yang menggalakkan pembuangan besar tu, laxative macam daun sena, daun gelenggang, kan, kurma merah, ni semua bersifat laxative, kan. Dia boleh menggalakkan proses peristalsis untuk pembuangan air besar, kan. Tapi dia dapat memudahkan pembuangan air besar kita dengan cara normal, tak sakit. Dia keluar macam gitu je, kan. Inilah satu tindak balas tubuh kita yang promote atau di trigger oleh makanan berfungsi tersebut. Dia macam ada satu refleks untuk buang bahan toksin keluar daripada tubuh. Masya Allah. So sekali-sekala kita kena ambil makan makanan berfungsi macam ginilah, kan. Di samping kita ambil makanan yang kaya serat, dan pelbagaikan serat, bukan satu jenis makan ulang raja je, makan daun silom je, daun pegaga je. Makanlah oat juga, tapi oat kena organik, sebab oat tinggi kandungan racun glyphosate. Itu akan merendahkan kapasiti keupayaan detox sel kita, keupayaan detox organ-organ perkemahan kita, kan. Begitu. So point untuk sesi kali ni ialah saya nak cerita bahawa pentingnya kita jaga usus besar, kolon kita, untuk detox bahan toksin, dan juga dia membantu menguatkan fungsi organ perkemahan buah pinggang dan hati untuk detox bahan toksin. Dan juga bahan toksin bukan daripada makanan saja, makanan dan minuman, tapi daripada ubat-ubatan. Ubat-ubatan kimia ataupun herba. Herba juga ada bahan-bahan phytochemical yang perlu dikumuh, dimetabolise, tak boleh duduk lama, kan, dalam badan, kan.
Termasuk ubatan-ubatan apa-apa sajalah, ubatan yang cucuk ke, yang cucuk tu lagilah banyak kimia kan, itu perlu di metabolize. Perlu di metabolize tu maksudnya diurai, ditukar pada bentuk yang kurang toksik dan kemudian ditukar kepada bentuk yang lebih larut air supaya senang disingkirkan melalui tadi buah pinggang kencing, hati, hati dan usus besar, melalui najis. Kalau kulit, perpeluhan kita. Paru-paru melalui gas karbon dioksida kan, dan sedikit wap air dikeluarkan lah. So inilah antara benda yang kita nak jagalah. So organ perkembangan buah pinggang hati ni kita dah selalu dengar. So saya nak pinpoint tentang kolon nak kena jaga. So tak sempat nak cover, ada banyak lagi isu pasal nak jaga, macam mana kita nak jaga kolon. Ini just nak bangkitkan idea pentingnya kita jaga usus besar kita. Penting. Kita kena ada normal pembuangan air besar kan, kalau boleh setiap hari. Tapi tak semesti setiap hari, kalau 2 hari pun kita buang tu biar dia lawas, tak ada terasa tinggal. Masya-Allah. Macam mana kita nak buat macam gitu? Nak maintain pembuangan air besar yang normal, yang puas kan, barulah tak ada buasir kan. Jadi badan kita segar lah kan, sebab dia sentiasa badan kita dia ada cycle, masuk benda makanan, dia buang benda bahan-bahan kumuh, bahan-bahan toksin, bahan-bahan yang tak perlu dia buang kan. Saya rasa paling penting juga jaga usus besar, sebab najis tu keluarkan banyak bahan toksin. Sama ada bahan toksin yang diuraikan oleh hati ataupun usus besar tu sendiri kan. Masya-Allah. Begitu. So itu idea dia nak bagi kata kunci, jagalah usus besar anda. Begitu. So next session baru kita cerita lebih detail macam mana kita nak kuatkan fungsi usus besar kita, kolon kita, supaya toksin dapat keluar dengan maksimum kan, dengan cara yang optimum lah. Berlebihan pun tak boleh juga, cerit-berit sangat tak boleh juga kan, nanti dehydrated. So dengan cara yang seimbang, yang sihat, masya-Allah. Baru kita sihat, segar kan, insya-Allah. Dan susahlah sistem imun kita pun kuat. So virus nak attack kita pun payah, masya-Allah. Insya-Allah semoga bermanfaat. Okey, kita sudahi dengan ni ya. Bacaan Fatihah insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalli 'ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa 'ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah.